Mungkin salah satu hasil daripada pandemik COVID-19 ini ialah kesedaran tentang betapa berharganya roti kepada rakyat Malaysia. Kedai bang, 3 kedai tak jumpa. Akhirnya, kedai keempat pun tak jumpa. Dan apabila sebut tentang roti, mestilah satu jenama yang datang di fikiran, Massimo. Pastilah Gardenia. Roti putih, roti coklat, bun bilis, twiggies dan squiggles, semuanya telah menjadi sebahagian daripada kehidupan kita. Jadi dalam episod Paleontologi kali ini, mari kita tengok sejarah syarikat Gardenia dan bagaimana syarikat ini berjaya membina empire bakery yang besar. Tanpa berlengah lagi, jom kita mulakan. Sebelum meneruskan video ini, Paleontologi ingin berterima kasih kepada semua yang membantu mencadangkan topik ini. Kalau ditelitikan pada bungkusan roti Gardenia, mesti kita ternampak logo ini kan? Resepi original Uncle Slocum. Jadi siapakah Pakcik Slocum dan bagaimana dia menyumbang kepada resepi roti Gardenia? Horatio Cy Slocum ialah chef roti yang berasal dari Atlanta, US. Dia mempunyai 35 tahun pengalaman sebagai chef roti dan merupakan ahli International Executive Service Corporation, IESC. IESC ialah pertubuhan dari US yang menyediakan bantuan membangunkan ekonomi komuniti-komuniti yang kurang bernasib baik di seluruh dunia. IESC diasaskan oleh John D. Rockefeller, iaitu antara orang yang terkaya dalam sejarah dunia. Pada tahun 1969, Slocum telah dihantar ke Malaysia Timur untuk membantu membangunkan ekonomi di situ melalui penubuhan sebuah bakery. Sesampainya Slocum di Sabah, dia telah bekerjasama dengan Wong Zifat, iaitu usahawan tempatan yang ketika itu merupakan pengusaha Tong Hin Supermarket. Hasil kerjasama mereka melahirkan Gardenia Food Industries di Kota Kinabalu, Sabah. Produk awal mereka ketika itu ialah roti putih dan ais krim. Perniagaan Gardenia mula berkembang dan memasuki pasaran Sarawak. Gardenia juga mendapat kontrak untuk menyediakan servis catering di lapangan terbang Brunei dan dalam penerbangan Royal Brunei Airlines. Horatio Cy Slocum kemudiannya kembali ke US pada tahun 1974 dan dilaporkan telah meninggal dunia pada tahun 1982 di Alabama. Pada tahun 1978, Wong Zifat menubuhkan syarikat Gardenia International di Singapura dan membina kedai rotinya yang pertama di Bukit Timah. Roti jenama Gardenia mendapat sambutan dan berjaya mendominasi pasaran Singapura dalam masa hanya 2 tahun. Dia seterusnya membuka kilang roti di Pandan Loop untuk memenuhi permintaan pasaran yang tinggi. Pada tahun 1985, Wong Zifat telah menjual semua pemilikannya dalam Gardenia International kepada QAF Limited. QAF Limited ialah syarikat Singapura yang terlibat dalam pelbagai cabang produk makanan termasuklah bakery, pembuatan dan logistik. QAF Limited juga telah disenaraikan dalam Singapore Stocks Exchange pada tahun 1967. Hasil penjualan pemilikan Wong Zifat telah mencipta dua entiti Gardenia yang berbeza iaitu Gardenia Food Industries dan Gardenia International. Gardenia Food Industries mengawal pasaran di Timur Malaysia, Brunei dan Indonesia manakala Gardenia International mengawal pasaran di Singapura, Semenanjung Malaysia dan Filipina. Kedua-dua entiti ini mempunyai pengurusan, polisi dan prosedur operasi standard yang berbeza. Kekeliruan antara dua entiti ini masih lagi berterusan walaupun telah berkali-kali dijelaskan oleh Gardenia International dalam website mereka. Inilah juga sebabnya mengapa kita dapat lihat penduduk dari Sabah dan Sarawak seringkali membawa pulang roti Gardenia dari Semenanjung Malaysia. Dikatakan, rasa roti Gardenia dari Semenanjung Malaysia adalah berbeza dan harganya juga lebih murah. Benarkah? Kalau ada antara korang yang berasal dari Sabah atau Sarawak, tinggalkan jawapan korang di ruangan komen di bawah. Gardenia mula memasuki Semenanjung Malaysia pada tahun 1986 dengan nama Gardenia Bakeries Kuala Lumpur, GBKL. GBKL ialah hasil kerjasama antara QAF Limited dan Syarikat Padi Beras Nasional, Bernas. Kilang pertama GBKL ditubuhkan di Shah Alam dengan kapasiti penghasilan sebanyak 1,200 buku roti sejam. Roti Gardenia mendapat sambutan hangat daripada rakyat Malaysia. Selain daripada rasa dan kualiti roti, Gardenia juga menggunakan beberapa strategi lain untuk membezakan jenama mereka. Antaranya, Gardenia berusaha untuk menghantar produk-produk mereka secara terus kepada kedai-kedai di seluruh Semenanjung Malaysia setiap hari. Malah, mereka juga menyediakan rak khas kepada pekedai untuk memaparkan produk mereka. Kedua-dua strategi ini memastikan bekalan roti segar yang berterusan dan membantu untuk membezakan jenama Gardenia daripada jenama yang lain. Satu inovasi kepada bungkusan roti Gardenia ialah penggunaan Quick Lock yang membantu untuk memaparkan harga dan tarikh luput roti dengan mudah. Gardenia berjaya mendominasi 70% pasaran roti di Malaysia. Pesaing terdekat mereka ialah Delis iaitu syarikat dari Johor Bahru dengan 12.5% dan Massimo iaitu syarikat bakery yang diasaskan oleh Robert Kwok dengan 9%.
Gardenia Malaysia telah dianugerahkan status Super Brands dan Putra Brand Award. Kedua-dua anugerah ini meletakkan Gardenia sebagai jenama yang inovatif dan terbaik bagi kategori produk makanan dan roti di Malaysia. Memasuki pertengahan tahun 90-an, Gardenia mula mendominasi pasaran Malaysia dan Singapura. Mereka seterusnya mula memfokuskan kepada pasaran baru yang lebih besar, iaitu Filipina. Dengan jumlah rakyat 3 kali ganda lebih ramai dari Malaysia, Filipina menjadi pasaran penting kepada perkembangan Gardenia. Kilang Gardenia yang pertama di Filipina ditubuhkan pada tahun 1997 di Laguna. Di Filipina, Gardenia memasarkan jenama Big Smile untuk menebusi pasaran murah dan jenama Baker's Mason untuk pasaran yang lebih mahal. Memasuki tahun 2020, Gardenia dilaporkan berjaya menguasai 65% pasaran roti di Filipina dan terus kekal menjadi pasaran yang penting untuk ke tahap seterusnya. Datuk Wong Zifat dilaporkan telah meninggal dunia akibat insiden rompakan di kediamannya pada tahun 2004. Pada tahun yang sama, Gardenia Food Industries telah dibeli oleh JWPK Holdings, iaitu syarikat pelaburan dari Sabah yang terlibat dalam sektor pelancongan, makanan dan hartanah. Gardenia International kini mempunyai 8 kilang di Malaysia, 2 kilang di Singapura dan 6 kilang di Filipina dengan lebih daripada 1,000 orang pekerja. Kilang-kilang ini menghasilkan lebih daripada 1.2 bilion buku roti setahun. Sebagai rujukan, jumlah itu cukup untuk membekalkan 40 buku roti kepada setiap rakyat Malaysia. Gardenia Malaysia mencatat jualan berjumlah RM1 bilion pada tahun 2020. Produk terbaru mereka ialah Fluffy Bun dengan perasa kaya dan sapuan roti Delicia yang hanya dihasilkan di pasaran Malaysia. Sehingga Jun 2021, QAF Limited didagangkan di Singapore Stocks Exchange pada harga SGD 0.97 sesaham. Perniagaan bakery mereka berjaya menjana pendapatan sebanyak $433 juta pada tahun 2020. Itulah dia kisah Gardenia yang enak, menarik dan unik. Apakah produk Gardenia yang menjadi kegemaran korang? Cepat komen di ruangan komen di bawah. Paleontology juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua subscribers dan supporters Paleontology di sepanjang satu tahun channel ini ditubuhkan. Nantikan lebih banyak video-video yang akan datang. Dan kalau korang enjoy dengan video ini, jangan lupa untuk like dan subscribe sekarang. Jumpa dalam video seterusnya. Bye!